Tuan Luka Nisman bin Awang Sauni Sibuti. Terima kasih, Dato' Speaker. Soalan Sibuti nombor 3. Silakan Menteri Kewangan Timbalan jawab 3 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Yang Pertua, terima kasih Ahli Yang Berhormat Dato' Sibuti. Dato' Yang Pertua, untuk makluman Ahli Yang Berhormat, kegunaan teknologi blockchain adalah amat luas dan boleh memanfaatkan pelbagai industri. Sebagai contoh, teknologi ini boleh menyimpan rekod-rekod penting dengan selamat. Malah boleh digunakan untuk mematenkan dan menjejak harta intelek dalam perniagaan dan pelbagai kontrak undang-undang. Di dalam sektor kewangan, aplikasi pertama pelaksanaan teknologi blockchain adalah dalam mata wang kripto atau mata wang digital seperti Bitcoin. Antara inisiatif-inisiatif kerajaan untuk memastikan bahawa rakyat Malaysia, terutamanya belia, tidak ketinggalan dalam memahami teknologi blockchain adalah termasuk penganjuran persidangan tahunan fintech SCXSE yang telah dianjurkan oleh Suruhanjaya Security Malaysia SC selama 8 tahun sejak 2014. Pada tahun ini, persidangan SCXSE telah diadakan pada 26 hingga 28 hari bulan Oktober 2021, dan daripada keseluruhan para hadirin yang hadir di persidangan ini, 60% adalah tergolong dalam kumpulan belia berumur 35 tahun ke bawah. Berhubung pendirian kerajaan mengenai penggunaan mata wang kripto dalam urus niaga harian, aset digital dapat dikeluarkan oleh syarikat untuk tujuan pengumpulan dana. Tapi ianya juga tertakluk kepada penerbit yang memenuhi syarat yang ditetapkan oleh SC sebagaimana yang diperuntukkan di bawah Perintah Pasaran Modal dan Perkhidmatan Penetapan Sekuriti Mata Wang Digital dan Token Digital 2019. Berhubung penggunaan mata wang kripto bagi tujuan pembayaran, mata wang kripto seperti Bitcoin dan Ethereum tidak diiktiraf sebagai mata wang yang sah diperlakukan dengan izin legal tender di Malaysia dan bukan merupakan instrumen pembayaran yang dikawal selia oleh Bank Negara Malaysia BNM. Mata wang kripto tidak sesuai digunakan sebagai instrumen pembayaran sebabkan mata wang ini tidak menunjukkan ciri-ciri universal wang. Secara umumnya, mata wang kripto bukanlah penyimpan nilai dan medium pertukaran yang baik disebabkan keadaan mata wang kripto yang terdedah kepada turun naik harga yang tidak menentu dan pendedahan kepada ancaman cyber dan kekurangan daripada segi boleh skala. Namun demikian, kemajuan teknologi dan kadar pendigitalan yang semakin pesat telah mendorong kepada peningkatan penggunaan pembayaran secara digital. Landscape pembayaran dan mata wang kripto yang cepat berubah telah mendorong bank-bank pusat untuk menilai kewajaran mengeluarkan mata wang digital bank pusat atau Central Bank Digital Currency, CBDC. Dan CBDC ini adalah merupakan satu instrumen pembayaran digital yang dikeluarkan oleh bank pusat dan sedang diteroka dan dikaji oleh pelbagai bank pusat di dunia. Pada masa ini, BNM belum memutuskan untuk mengeluarkan CBDC dalam masa terdekat. Di Malaysia, sistem pembayaran domestik termasuk platform pembayaran runcit masa nyata, Real-Time Retail Payment Platform RPP terus beroperasi dengan selamat dan cekap untuk menyokong keperluan ekonomi dan sekaligus membolehkan pembayaran digital pada masa nyata. Selain itu, sistem kewangan di Malaysia juga terus menyokong fungsi ekonomi di samping memenuhi keperluan individu dan perniagaan. Namun begitu, pihak BNM akan terus menilai secara aktif potensi CBDC untuk mencapai objektif dasar awam. Terima kasih.